Hai, saya Hasnani Ahmad Kamil. Saya nak beritahu kepada ibu-ibu di luar sana, penyusuan susu ibu adalah yang terbaik. Hi, I'm Grace. I'm from fashion and education background. Breastfeeding is the best. Don't give up. Give the best as you can. Hai, saya Akmal Rifin, tempat kedua dalam mereka pakaian baju penyusuan anak. So, diharapkan anda semua dapat menyokong breastfeeding di Malaysia. All the best. Hai, saya Abdul Maimin bin Abdul Hadi, juara untuk pertandingan Embracing Breastfeeding with Fashion. So, sokonglah breastfeeding kerana breastfeeding is the best. Saya ingin menyeru kepada ibu-ibu di luar sana untuk menyusukan anak dengan susu ibu kerana breast milk is the best. Hai, nama saya Nadana Aisyah dari College Vocational Farakansa. Marilah kita menyokong penyusuan ibu sepenuhnya. Susu ibu the best. Hai, saya Tim Fatimah. Okey, saya nak bagi tips-tips pemilihan baju-baju untuk ibu-ibu mengandung. Okey, first sekali, of course, you kena pilih baju yang excess, yang ada excess bukaan yang senang, bahagian hadapan, sebab you senang nak bagi penyusuan tu. Second, you kena beli material yang sempurna lah, yang sedap, yang comfortable untuk you. And then the last kali, you kena pilih something fashion yang you boleh pakai lepas you dah tak menyusui anak pun.